Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Nawaina at-ta'alluma wa at-ta'lim wa tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf' wa al-intifa' wa al-ifada wa al-istifada wa al-hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha' mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Hadis yang kedua, bab umurul iman. Perkara-perkara yang termasuk dalam kategori iman. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, al-imanu bid'un wa sittuna syu'bah. Al-iman itu mempunyai lebih daripada 60 bahagian, 60 cabang. Dalam bahasa Arab bila mana disebutkan bid'un itu antara 3 sampai 9. Antara 3 sampai 9. Bid'un wa sittun, yakni antara 3 dan sampai 9 ditambah 60. Mungkin 63, mungkin 64, mungkin 65, mungkin 67, 68 atau 69. Pecahan cabang daripada al-iman. Tidak dijelaskan secara terperinci oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebabkan Nabi ingin menekankan salah satu bahagian daripada 60 bahagian lebih daripada iman itu. Yang kalau jelaskan satu-satu akan panjang. Dan mungkin kalau 60 disebutkan 1, 2, 3, 4, 5 sampai 60, tak boleh semua orang nak ingat dalam sekaligus 60 dan tak boleh nak ditarik pandangan mereka kepada satu benda yang diinginkan oleh Nabi SAW. Nabi ketika menyebutkan iman lebih daripada 60, nak menyebutkan satu benda yang penting untuk mereka ambil perhatian. Apakah itu? Wal haya'u syu'batun minal iman. Nabi nak bagi tahu daripada 60 bahagian iman itu, sifat malu itu bahagian daripada iman. Ini yang ingin ditekankan oleh Nabi ketika Nabi bersabda, iman itu ada lebih 60. Nabi tak sebutkan satu-satu, sebab Nabi nak sebutkan satu saja supaya mereka ambil berat. Apakah itu? Al-haya. Sifat malu. Sifat malu ini adalah sifat semula jadi ada kepada seseorang punya sifat malu. Kanak-kanak pun kalau dia budak-budak, kita tak pernah ajar budak-budak beritahu malu tu kena begini. Tak ada explain kita kepada budak-budak untuk dia malu, tapi dia secara tabi'i mempunyai sifat malu. Lalu apakah kaitan sifat malu yang itu adalah bahagian daripada sifat tabi'i dijadikan atau dikategorikan bahagian daripada iman? Orang yang dia punya sifat malu secara tabi'i dan mengambil sikap itu secara tabi'i, maka dia mengambil sikap malu secara tabi'i. Ya, ini tidak ada apa-apa nilai di sisi syarak, sebab itu dia bersikap malu karena unsur sifat semula jadi. Tapi bila mana dia mengambil sifat malu, walaupun itu tabi'i, dengan meyakini agama aku suruh aku punya sifat malu, maka sifat yang tabi'i tadi menjadi satu ibadah. Dengan niat kita untuk mempunyai sifat malu kepada siapa saja, bila mana diiringi sifat malu itu bahagian daripada iman, maka kita ketika melakukan sifat malu itu, kita termasuk orang yang mendapatkan bahagian daripada iman. Tapi kalau tidak, sifat semula jadi saja, ya dia dapat sifat semula jadi. Oleh karena demikian diperlukan adanya niat bila mana seseorang ingin mengambil sikap malu. Seseorang malu untuk berbuat perkara yang nampak tidak elok kepada orang lain. Sifat itu sifat semula jadi. Memang pun kita tak nak buat benda yang akan dipandang tidak elok oleh orang lain sebab kita pun malu. Tetapi bila mana mengatakan agama aku suruh aku bersifat malu, maka di sini perbuatan ini dikira sebagai satu bahagian daripada unsur al-iman. Sifat malu ini
adalah sifatnya Allah Subhanahu wa taala sebelum menjadi sifat makhluk. Walaupun tidak disamakan sifat Allah Subhanahu wa taala malu dengan sifat makhluk, tapi di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala mengungkapkan beberapa kali ayatnya berkaitan dengan masalah malu. Contohnya, innallaha la yastahi ay yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah tidak malu untuk memberikan perumpamaan walaupun seekor lalat atau yang lebih besar daripada seekor lalat. Di dalam Al-Quran juga Allah Subhanahu wa taala menunjukkan sikap tidak malu, dan pada masa yang sama menunjukkan sikap malu pada Rasulullah SAW. Nabi malu, Allah tunjukkan pada keadaan itu Allah tidak malu. Dalam surat apa itu? Al-Ahzab. Al-Ahzab ya. Surat Al-Ahzab menceritakan tentang pernikahan Rasulullah dengan Siti Zainab binti Jahash. Maka baginda suruh Anas bin Malik jemput orang. Orang pun datang. Malam tu hidangkan makanan, orang semua datang. Selepas makan, orang pun mula banyak balik. Tinggal ada 3-4 orang macam tu tak balik-balik, disembang terus. Lama disembang. Ini malam malam perkahwinan. Sementara Rasulullah masuk dalam, keluar balik, tanya kepada istrinya bagaimana keadaan di sana, okey semua. Walhasil sampai agak lewat. Last sekali mereka balik. Turun firman Allah Subhanahu wa taala. Dalam surat Al-Ahzab, la tadkhulu buyutan nabi illa yu'dhana lakum ila ta'amin ghairi nadhirina inahu walakin idza du'itum fadkhulu wa idza ta'imtum fantashiru. Janganlah kamu datang ke rumah Nabi kecuali kamu terlebih dahulu bersedekah. Min ghairi nadhirina walakin idza du'itum fadkhulu. Kalau kamu dipanggil, dijemput, datang. Kalau sudah datang, wa idza ta'imtum, kalau kamu sudah dijemput, kamu sudah datang, sudah pun makan, fantashiru, balik rumah. Bukan di sini tapi. Wa idza ta'imtum fantashiru. Kalau dah makan, balik semua, dihalau oleh Allah Subhanahu wa taala. Wala musta'nisina li hadits. Sebab masa itu Nabi tak selesa nak layan engkau bercakap. Yang ini pasal terlalu lama di dalam sembang-sembangnya dengan Nabi pada malam yang istimewa bagi pengantin baru. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, wa idza ta'imtum fantashiru wala musta'nisina li hadits. Inna dzalikum yu'dhin nabiyya fayastahyi minkum wallahu la yastahyi minal haqqi. Sesungguhnya perbuatan kamu duduk lama di rumah Nabi itu mengganggu Nabi, mengganggu keselesaan Nabi. Fayastahyi minkum. Nabi malu nak tegur, nak halau. Memanglah takkan orang duduk rumah lama-lama nak dihalau suruh balik. Tuan rumah malu, Nabi malu nak tegur. Wallahu la yastahyi minal haqqi. Tapi Allah tidak malu untuk menzahirkan kebenaran. Yani kalau perkara yang ini mengikut kedudukan ini Allah Subhanahu wa taala, tak ada siapa yang boleh mempertikaikan Allah. Kalaupun Rasulullah berbuat pun mengusir kepada mereka, tidak salah pun karena perbuatan Nabi tidak dipertikaikan. Tapi Nabi bersikap demikian disebabkan oleh kerana Nabi nak menunjukkan bagaimana sikap malu yang mesti ada kepada orang yang beriman, karena sikap itu adalah bahagian daripada al-iman. Sampai dikatakan bahwasanya baginda Rasulullah itu yang sifat malunya atau pemalunya Nabi Muhammad SAW melebihi daripada anak dara yang berada di rumahnya. Ada ungkapan as-sahabah tentang sifat malu Nabi Muhammad SAW.
Kata dalam beberapa hadis yang lain yang menceritakan tentang sifat malu, baginda Rasulullah bersabda, "Inna min kalamin nubuwatil ula idza lam tastahi fasna' ma syi'ta." Sesungguhnya bahagian daripada poin yang disampaikan nabi-nabi terdahulu sebelum aku adalah mereka mengatakan kepada kaumnya, kalau kamu tak boleh punya sifat malu, buat apa saja yang kamu perlu buat. Artinya, dah tak punya malu, apalagi nak diharapkan. Dan orang-orang dahulu, para anbiya dahulu pun menasihatkan kepada umatnya untuk punya sifat malu. Kalau dah tak punya sifat malu, buat apa saja yang dia nak, karena sudah tidak ada lagi rasa malu kepada orang tersebut. Kalau sifat malu sudah tidak ada kepada satu golongan, maka golongan itu adalah tiba masa untuk dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala. Fil hadis, innallaha azza wa jalla idza arada an yuhlika 'abdan naza'a anhu al-haya'. Allah bila mana ingin mengadab satu hamba, maka akan dicabut hamba itu sifat malu. Diangkat sifat malu baru dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab malu itu sendiri adalah boleh menjadi penghalang daripada turunnya azab dari Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena demikian, orang yang punya sifat malu itu tinggi adalah orang yang mempunyai kesempurnaan di dalam al-iman. Daripada beberapa hadis yang lain beliau bersabda, innal haya'a wal iman, dalam Abdullah bin Umar berkata, sesungguhnya sifat malu dan iman itu diiringkan oleh Nabi. Kalau satu tak ada, yang lain tak ada. Iman dengan sifat malu. Kalau tak ada sifat malu, tak ada iman. Tak ada iman maknanya tak sempurna imannya, tak lengkap imannya, tak bersih imannya. Bila mana orang itu tidak mempunyai sifat malu. Wahakata. Ada berkenaan dengan sifat malu. Datang seorang Nabi kita Rasulullah SAW mendapat kabar ada seseorang yang dia itu tidak punya sifat malu kalau mandi macam tu depan orang dia. Kata baginda Rasulullah SAW, innallaha hayyun sittirun. Allah itu pemalu dan juga itu menutup dirinya untuk tidak dinampak kekurangannya. Ini Allah Subhanahu wa taala yang maha sempurna, tak ada kekurangan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi ditunjukkan kepada kita gambaran tentang sifat malu pada Allah Subhanahu wa taala dan sifat menutup diri daripada kekurangan. Innallaha hayyun sittirun. Sesungguhnya Allah itu adalah mempunyai sifat pemalu dan juga menutup dirinya daripada kekurangan, walaupun tak ada kekurangan pada Allah Subhanahu wa taala. Yuhibbul haya'a wasitra. Allah suka kepada sifat malu dan sifat menutup diri. Fa idza tasala ahadukum, kalau seseorang daripada kamu itu adalah mandi, falyastatir. Hendaklah di tempat yang tertutup, tidak nampak depan orang. Bukan mandi semua orang boleh nampak. Macam swimming pool zaman kita sekarang ini, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, mesti ada sifat malu. Tayyib. Al-haya'u, dahulu kita masih belajar, masih kecil, al-haya'u minal iman. Sifat malu itu bahagian daripada al-iman. Tak ada sifat malu, tak sempurna iman.